Pakcik sejuk sebelah saya ni, dia staff dia kata sumbat. Okay, sumbat. So kita tanya dia orang dulu, sumbat ke gas tak ada? Aha, kita tengok dulu. Okay, sumbat ke gas tak ada? Okay, Angah dulu. Sebenarnya kan Angah yang paling lama dekat sini bekerja. So jadinya kita kena tanya Angah dulu. Angah, confirmkan troubleshoot ni, sumbat ke tak ada gas? Dekat sini kau dah deal dengan customer pipe gas sumbat. Okay, so sekarang ni aku nak tengok korang punya suspect. Okay, kompresi hidup tak? Panas. Kompresi hidup tak? Tak, hidup. Ha? Tadi termati. Okay, hidupkan balik semula lah. Tak hidup lah? Tak hidupkan, cuma kompresi tak dalam ni. Okay, so dalam ni macam mana masalah dia? So kita tengok sama-sama eh. Angah troubleshoot dulu. Okay, dah dapat jawapan jangan bagi tahu dulu. Lepas tu aku tanya Helmi pula, lepas tu aku tanya Along pula. So kita nak tengok mana satu. Okay, mana satu jawapan yang betul? Sumbat ke tak ada gas? Okay. Okay. So, Helmi, check juga. Check juga. Okay. So, hari ni lepas raya ni, kita main benda pelik-pelik sikit kan. Kita nak tengok staff kita betul ke tak betul dia punya troubleshoot. Sebab ramai orang, isu dia bukan tak pandai repair. Isu dia tak pandai troubleshoot. Tembak yang salah. Kan? Sebab apa? Kalau sumbat, dia ada jalan penyelesaian yang lain. Kalau gas tak ada, dia ada jalan penyelesaian yang lain. So jalan penyelesaian dia tak sama. So takut masalah lain, dia kata lain. Okay. So dah dapat belum? Kalau bahagian beku sejuk, bawah tak sejuk, kenapa? Ya. Okay, sekejap lagi saya jawab jawapan soalan daripada Zulkifli ni. Kita nak tanya dulu. Okay, Mi. Dah jumpa belum? Kompresi tengah running ke? Tapi suspek bocor lah. Bocor pula. Tadi kata sumbat. Okay, engkau bocor? Bocor. Okay, maksudnya gas kurang lah? Kurang. Gas kurang. Kau ngah? Sebab kompresi tak running ni. Kompresi dah running belum? Sebatas. Ha? Dalam ni sejuk. Okay, kompresi dah running belum? Okay, Along on. Tadi kau on. Okay, on. Kita on eh. Lepas ni kita tengok Along pula. So, siapa nak belajar tu, kena stay tune eh. Kita tengok betul ke tak betul. Sebab saya lepas raya ni saya nak banyak main troubleshoot. Sebab isu dia, saya perasan ramai orang nak DIY tapi salah tembak. Kita tengah uji kita punya staff kita ni. Okay. Kalau betul dapat duit. Duit raya semua dah dapat dah. Tak payah. Okay. Dah dapat. Jadi hidup mati. Okay, Long. Yeah. Kau apa masalah? Dia kata sumbat. Dia kata gas sumbat. Angah kata? Kemungkinan besar macam defrost. Defrost. Engkau? Bocor. Ada tiga. Ada tiga problem. Ada tiga kemungkinan. Okay. So sebenarnya cara dia yang betul, kita kena test kompresor tu hidup ke tak hidup dulu. Itu yang pertama. So lepas tu, kita kena pastikan gas tu ada ke tak ada terlebih dahulu. So macam mana cara dia? Okay. Ambil kilometer. Okay. Cerita dia macam ni. Kita pendekkan sikit. Okay, kita pendekkan sikit. Cerita dia, peti ais ni. Okay. Along buka-buka tadi. Frost dia separuh, satu layer je. Dekat atas je. Ya, selayer sahaja. Selayer tu bermaksud frost dia ni sampai sini je. Sini sampai sini je. Dia frost kat sini je. So, Along suspect masalah dia sumbat. Dia suspect captive sumbat lah. So jadi nak kena tukar captive kat situ. So sebab tu dia kata gas ni sampai sini saja. So Helmi kata gas kurang. Bocor Mi kan? Angah kata defrost. Kena ubah balik lah. Sebab gas. Kita second. Okey. Okey. Sekejap itu wire tu nampak klem kat situ. Kita kena pasang klem meter. Diorang ni lebih terror daripada aku tau. Okey. Diorang ni semua aku pun troubleshoot kena guna climater, kena tengok sama ada dia tersumbat ke dia bocor. Diorang tak payah buka cover dah tahu dah, dahsyat diorang ni. Okay, so ampere tu, itu voltage tu, adjust tu. Adjust pada ampere. Okay, so sekarang ni kita dah clamp. So sekarang kita pasang plug, kita tengok ammeter dulu. Okay, sekarang dah on. 0. Okay, kompresor belum starting lagi lah. Sebab dia pakai PCB board. So, dia ambil masa sikit. Delay time sikit. Saya pegang sekejap. Okay. So,
Siapa-siapa yang nak belajar tu, insyaAllah boleh stay tune lah. Sebab selepas ni, kita memang banyak sharekan ilmu-ilmu troubleshoot. Sebab saya tengok ramai orang nak DIY, tapi isu dia tak tahu troubleshoot sama ada ni rosak apa, ni rosak apa. Okay. Kita biar dengan sekejap. Ampere tak jalan lagi kan? Okay, masih lagi kosong lagi. So, compressor belum hidup. Okay, kat sini dia ada dalam computer board. So, bila ada computer board, dia ambil masa sedikit lah. Okay, dia ambil masa sedikit. Tapi kalau nak cepat, nanti kita ni. Okay, Sam dia kata, "Boss, macam mana dah call technician KL tapi tak jawab pagi?" Alamak, saya minta maaf lah sangat-sangat. Sebab apa, technician tu pun bukan bawah under control saya. So, jadinya kalau call dia tak dapat, saya pun tak dapat nak ni lah. Okay, so, okay, dah hidup. Sekarang ni, ampere dia adalah 0.91. Boleh nampak kan? Sekarang ni compressor dah hidup kan? Dah ada vibration. 0.91, 0.8M, 0.7M. Okay? Okay, nampak kan? 1M, 1.4, 1.3, 1.7. Tutup. Okay? Dia tak stable tapi compressor dah hidup sekarang ni. Okay, 0.4. 0.4. Okay, sekarang dia dah stable kan? 0.4, 0.47. Okay, ya. Ampere, compressor dah jalan dengar. Kita last. Kita tengok. Tahu cu jawab apa pula. Kalau salah ni, semua kena potong gaji. Kita tengok dalam ni. Okay. Frost tengok selak sikit. So, nampak? Sini ada frost eh. Dia putih ni. Dah start frost. Dia dah sejuk frost. Tapi frostnya sampai sini je. Alung kata. Bukan lama lah. Dah lama lah. Tapi ni memang dia sejuk macam tu je. Okay. Macam tengok. Frost. Kalau tengok macam this frost. Macam this frost. Tapi sebab dia kan baru hidup kan eh. Kalau dia dah ni setengah jam ke 10 minit ke. Kita dah boleh tengok. Frost yang ni sampai bawah ke tak. Sampai bawah. Tapi isunya pertanyaan ni baru sampai tadi eh. Baru sampai tadi. Dia penuh frost dekat sini je. Dia kata. Penuh sikit frost tu. Sikit tu je. Ketiuk sumbat boleh jadi. Ketiuk sumbat. Okey. Angah kata ketiuk sumbat. Alung kata ketiuk sumbat. Helmi kata Bocor. Okey. Alright. So, saya dah clamp. Saya dah tengok dia punya ampere dia. Kita tengok ampere sebenar dia. Ampere sebenar dia berapa sepatutnya? Current 0.9. Okay, 0.9. So, kita dah running compressor. Sekarang ni, compressor 0.4. 0.4, dia tak termasuk kipas apa semua. So, bermaksud dia running, pegang sekejap lah. Bermaksud dia running bawah ampere. Dia running bawah ampere. Bermaksud bila dia running bawah current ampere, bermaksud dia tak ada sumbat. Kalau dia running melebihi daripada current ampere, bermaksud dia punya dekat situ sepatutnya 0.9M. Dia running, tiba-tiba naik 1M, 1.2M. So, bermaksud dia high M, dia tersumbat. Ampere akan naik. So, sekarang ni ampere tak naik. So, maksudnya ampere dia lebih rendah daripada ampere normal. So, bermaksud apa? Bermaksud gas tak ada. Gas tak ada. Gas tak ada, bermaksud ada bocor. Bila ada bocor, gas kurang, apa jadi? Frost tak penuh. So, frost akan separuh je. So, jalan penyelesaian dia apa? Jalan penyelesaian dia, kena check bocor. Dekat mana bocor dia. Jumpa bocor, sama ada boleh tampal. Kalau ada bertampal, tukar. So, insyaAllah masalah ni selesai. Tapi, kalau kita tersalah tembak, Alung kata cat tube, Angah kata cat tube. Dia tukar ni cat tube ni. Dia tukar cat tube. Confirm, dia tak akan cari bocor. Dia tukar cat tube. Lepas tu dia masuk gas baru. 1-2 hari dia okey sejuk sebab dah masuk gas baru. Pakai sebulan, jadi ulang balik masalah. So, itu yang jadinya repair asyik tak jadi. Punca dia apa? Troubleshoot tak betul. Bermaksud kenal pasti kerosakan tu tak tepat. Belajar sesuatu tak? So, itulah ilmu dia. Alright, so jadinya, saya tak belajar dan saya tak panjang. Okay, saya sekarang ni dah malas nak buat video panjang-panjang. Saya terus nak share kepada anda. Kalau anda nak belajar cara check sesuatu komponen peti sejuk dan mesin basuh, anda kena ada ilmu. So, ilmu tu ada dekat bahagian sini dalam buku, iaitu buku panduan membaik pulih peti sejuk mesin basuh. Okay, boleh? Saya nak tun sharekan sikit. Dah lama saya tak buat video sebenarnya.
Sekejap eh, kasih saya chance sekejap. Okay, dah lama sebenarnya saya tak buat video. So, jadinya saya nak ucapkanlah juga selamat Hari Raya kepada semua penonton. Okay? S1D kata, gas tak ada. Ya, yeah, betul. Ni masalah gas tak ada. Mesin. So, bukan masalah gas tersumbat. So, belajar tak sesuatu hari ni? Okay tak? Kalau saya sharekan ilmu macam ni pula. Sebab buat video macam apa pun cakap. Buka pasang tu macam banyak sangat dah saya buat dah kan. Tapi sekarang ni saya rasa ramai sangat orang dia nak repair. Tapi dia tak tahu nak troubleshoot. Dia tak tahu macam ni punya simptom. Apa kerosakan dia? Dan macam mana cara nak check dia? So, insyaAllah. Okay, lepas saya ni sekarang ni hari ni termasuk kita akan banyak sharekan ilmu-ilmu troubleshoot macam ni. Supaya lebih ramai orang dapat belajar. So follow saya rapat-rapat, kongsi ilmu ni supaya lebih ramai orang dapat belajar. Okay? Wan kata selamat Hari Raya bang, selamat Hari Raya. Maaf Zahir Batin kepada semua penonton-penonton saya. Okay, so kita dah start beroperasi. InsyaAllah, siapa-siapa nak hantar boleh hantar. Saya nak baca soalan ni. Bos, gas R600A bila top up gas, manifold gas tak turun. Sumbat. Okay, meter gas tak turun. Sumbat lah tu. Maksudnya dia dah tak boleh nak sedut lagi. Low horsepower boleh, sumbat pun boleh. Terima kasih bos atas ucapan selamat Hari Raya ke. Kunang kata. Okay, salam saya nak tanya. Tahun lepas peti ais habis gas. Dah baiki elok. Baru-baru ni gas tak sejuk. Alamak, terlepas pula soalan dia. Entah saya tak dapat nak scroll balik apa semua. So, terima kasih yang bertanya soalan. InsyaAllah saya ada kesempatan, saya akan buat lagi video. So jumpa lagi dalam next video. Saya Hairi Bikol. Ingat pesan saya, nak jimat apa, kita DIY je. Assalamualaikum. Bye bye.